Jom kita masak. Panda kepada anda. Oh, ini rare. Ini cantik. Jom. Darah ini pun dia bayar mahal. Penyok Gonzaga atas bukit Tugu Melata. Indah dipakai burung Melaka, anda hilang rugi bersenyap. Mempunyai lebih dari 300 koleksi pakaian tradisional pengantin Melayu, Raja Anak Raja Husin, 64 tahun, atau lebih mesra di sebuah anda sudah menggelupuri dalam industri perkahwinan sejak era 80-an. Menurut Pak Anda, dia mula mengumpul baju pengantin sejak tahun 1978 lagi. Baginya, setiap baju yang dihasilkan mempunyai nilai sentimental tersendiri. Saya memang minat dah mendalam daripada saya remaja lagi. Remaja lagi, jadi saya ikuti mak saya pergi ke jemputan-jemputan orang-orang Melayu, iaitu di Johor, dan juga daripada perkahwinan biasa, inilah perkahwinan diraja yang saya ikuti. Ya. Jadi saya suka beli cantik. Saya suka beli cantik. Bila pengantin lalu saya tengok, saya suka tengok kan benda-benda yang unik-unik dan harum-harum tu saya suka. Dan saya kaji balik. Jadi apabila masuk alam perkahwinan, perkahwinan mandak, jadi pandak membantu je. Di samping tu saya kaji lagi. Apa itu baju-baju lama, apa itu perkahwinan lama, apa itu tertib pengantin, apa itu rahsia-rahsia pengantin-pengantin mandam-mandam dulu. Mengagumi keindahan seni busana tradisional Melayu yang dipupuknya sejak berusia 17 tahun menjadikan Pak Anda sangat teliti dalam penjagaan barangnya, termasuklah Sambu Lintang Melaka. Bagi Pak Anda, Sambu Lintang Melaka ini mempunyai makna tersendiri buat pengantin yang memakainya. Keunikan Sambu Lintang Melaka ni, dia digandik. Gandik, ada satu macam crown kecil lah gandik kan, diikat tu. Memang untuk tata rias memang daripada pukul 4 petang hinggalah pukul 8 malam. Sanggul lintang ni bila dicocok-cocok daripada tingkat pertama, tingkat kedua, tingkat ketiga sampai tingkat muka. Dia ada 3 tingkat, 5 tingkat, 7 tingkat. Syarat dengan besi-besi cocok sanggul tu memang berat. Itu yang dia dulu kata, orang Melaka tahu. Bila berat dia sanggul lintang, pengantin tu, kedua-dua pengantin tu memikul tanggungjawab dalam rumah tangga. Justru itu, bagi Pak Anda, tradisi perkahwinan Melayu ini harus tetap dipelihara agar generasi akan datang tidak akan lupa kepada adat dan asal-usul budaya kita. Menarik-menarik busana pengantin. Petik herbs, petik.